saja Youtube ini Liga Domestik kita Ini adalah Liga kita Liga Malaysia Berita terkini, skuad bola sepak JDT ketika ini sedang dalam fasa penambahbaikan apabila membuat keputusan untuk menggugurkan pemain lebihan umur untuk musim 2025 dan 2026 mendatang. Kita tahu JDT ingin sentiasa menjadi yang terbaik dan sering melakukan perubahan demi perubahan untuk memantapkan pasukan bagi saingan musim hadapan. Seperti sedia maklum, ketika ini pemain-pemain yang telah melebihi had umur sudah banyak di JDT dan sudah pasti Tunku Ismail ingin mewarnai musim baru dengan muka-muka baharu agar lebih fresh dan segar untuk skuad Harimau Selatan. Sebelum saya meneruskan ulasan ini, izinkan saya mengambil masa anda semua terlebih dahulu. Jika anda semua suka dengan cara penyampaian saya, bantu saya dengan cara menekan butang like untuk video ini dan juga tekan butang subscribe pada mana yang belum lagi subscribe channel saya. Saya hargai keringanan jari anda kerana bantuan anda itu akan membantu saya melepasi target 200,000 subscriber untuk tahun ini. Terima kasih. Mari kita teruskan ulasan ini dengan lebih mendalam. Apabila bercakap mengenai pemain yang bakal digugurkan oleh Tunku Ismail, sudah pasti kita akan bercakap mengenai status terkini Hector BW terlebih dahulu. Pengendali kelahiran Colombia tersebut dilaporkan bakal digugurkan dengan penggantinya dilaporkan tiba dari Sepanyol namun tidak dipastikan mengenai latar belakang sepanjang karier kejurulatihannya Walau bagaimanapun, melihat kepada cita-cita besar dimiliki kelab tersebut, pengendali bertaraf dunia dan berpengalaman pasti dimahukan oleh Tunku Ismail dengan harapan membawa JDT ke satu tahap baharu. Setelah berita itu tular, media Spanyol tampil mendedahkan calon jurulatih baru JDT untuk musim baharu. Dia merupakan bekas pengurus Watford, iaitu Cisco Munoz Nama tersebut telah dikabarkan bakal menjadi calon untuk mengemudi pasukan Johor Darul Takzim seperti yang didedahkan sebuah media Spanyol iaitu Relevo. Cisco Munoz merupakan orang yang membawa Watford kembali ke Liga Perdana Inggeris pada musim 2021 dan dia juga berpengalaman luas dalam kancah di Eropah, termasuk pernah melebarkan kariernya di Georgia, Cyprus dan Slovakia. Malah, pengendali berusia 44 tahun itu sudah berehat dalam tempoh setahun, sekaligus dia kini sudah bersedia untuk mengembara lebih jauh. Dia berkata, saya bergemarkan keberanian dan cabaran Baharu, termasuk menonton bola sepak di negara lain, katanya kepada Relevo. Menurut laporan itu lagi, persetujuan semakin hampir untuk dicapai, dan ketika ini boleh dikatakan Cisco Munoz selangkah lagi untuk menjadi jurulatih baru kelab selatan Tanah Air itu. JDT mahu Munoz mengetuai projek baru TMJ dan yakin mendapatkan hikmatnya tidak lama lagi. Hector Bidoglio dijangka akan melepaskan jawatannya di sebalik kejayaan triple quadruple dalam usaha Harimau Selatan terus memantapkan skuad. Itulah perkembangan semasa untuk ketua jurulatih Baharu buat skuad JDT. Mengulas lima pemain yang digugurkan oleh JDT, saya akan membahas pemain tersebut secara terperinci. Pada musim awal musim 2025, Tunku Ismail menampilkan beberapa pemain berprofil tinggi dan berpengalaman, termasuk lima pemain paling berusia yang menjadi tunjang penting untuk JDT. Berikut adalah lima pemain paling berusia yang bakal digugurkan dalam skuad Johor Darul Takzim JDT untuk musim 2025. Pemain lanjut usia pertama yang bakal disingkirkan oleh JDT adalah Anselmo Moraes. Pemain tengah dari Brazil itu telah dilahirkan pada 2 Januari 1989. Pada tahun 2025 beliau telah pun berusia 36 tahun. Anselmo menyertai JDT pada Februari 2025 selepas meninggalkan kelab Al Wehda FC dari Arab Saudi. Walaupun baru tiba, kehadirannya membawa nilai besar kepada kekuatan jentera tengah JDT. Kontrak beliau bersama kelab juga dijangka tamat pada penghujung musim 2025, sesuai dengan perancangan pelan jangka masa pendek Tungku Ismail. Pemain lanjut usia yang turut menyertai pasukan JDT pada masa yang sama ialah Jonathan Vieira. Beliau merupakan pemain tengah menyerang yang sangat berpengalaman dari Sepanyol. Dilahirkan pada 21 Oktober 1989, Fiera sudah berumur 36 tahun pada tahun ini. Beliau menyertai JDT secara rasmi pada 4 Februari 2025 setelah menamatkan khidmatnya di Korfakan Club dalam saingan UAE Pro League. Pengalaman yang sangat luas di La Liga bersama Las Palmas serta klub-klub ternama lain telah membuatkan Tunku Ismail tertarik untuk meletakkan Vera sebagai pemain pelan jangka masa pendek JDT untuk musim ini. Semasa di JDT, dia berjaya menjadi general serangan yang mampu mencorakkan permainan kreatif walaupun hanya beberapa waktu yang singkat kontraknya juga hanya untuk musim 2025 dan Vieira dijangka tidak berada di dalam pelan jangka masa panjang Harimau Selatan. Seorang lagi pemain yang turut menyertai JDT pada tarikh sama ialah Rock Mesa, rakan senegara Vieira yang juga berusia 36 tahun. Roque Mesa dilahirkan pada 7 Jun 1989 dan bermain di posisi tengah. Sebelum menyertai JDT, beliau beraksi di Liga Sepanyol bersama Sporting de Gijol. Rock Mesa dikenali dengan pemain yang mempunyai etika kerja tinggi di atas padang serta keupayaan yang mampu bertahan dengan baik dan mampu melakukan hantaran-hantaran jauh yang tepat. Kehadirannya memberikan keseimbangan yang baik kepada barisan tengah JDT saat berlangsungnya saingan Liga Juara-Juara Asia. Sama seperti rakan senegaranya, kontraknya bersama Kelab hanya meliputi musim 2025 dan tiada di dalam perancangan jangka masa panjang JDT. Pemain keempat yang mungkin tidak ada dalam perancangan baharu JDT adalah Alvaro Gonzalez. Ini kerana bekas pemain kelab Sepanyol dan Arab Saudi itu turut menjadi antara pemain paling berusia dalam skuad JDT. Beliau dilahirkan pada 8 Januari 1990 dan menjadikannya 35 tahun pada tahun ini. Alvaro menyertai JDT pada Februari 2025 dan dia merupakan pemain untuk plan jangka masa pendek yang sangat menjadi buat pasukan. Alvaro berjaya mencuri tumpuan peminat JT apabila menjaringkan dua gol dalam penampilan sulung menentang Central Coast Mariners dalam saingan Liga Juara-Juara ACLE Elite. Gaya permainannya sangat matang dan penuh disiplin. Ketika itu, dia telah dianggap wira ke atas kemenangan JDT dan pemilihan dia untuk dijadikan pelan jangka masa pendek JDT telah mendapat pujian ramai. Alvaro telah memainkan peranan penting dalam skuad JDT sebagai pertahanan kental sepanjang musim ini. Namun kontraknya juga dijadualkan tamat di penghujung 2025 dan akhir sekali adalah Shane Lowry. Pertahanan dari Australia ini telah lama berkhidmat Bersama JDT, Shane Lowry telah berkhidmat sejak tahun 2021 dan telah membantu skuad JDT merangkul pelbagai kejayaan. Namun pertahanan dari Australia ini sudah pun lanjut usia apabila beliau kini sudah berusia 36 tahun. Lowry merupakan antara pemain import lanjut usia yang paling lama berkhidmat dalam senarai ini. Pada Oktober 2021, beliau menandatangani lanjutan kontrak dua tahun yang menjangkau sehingga musim ini. Dengan pengalaman dalam Liga Australia dan Asia, Shane Lowry telah memainkan peranan penting dalam struktur pertahanan pasukan dan sering menjadi pilihan utama dalam perlawanan-perlawanan penting. Kelima-lima pemain lanjut usia ini bukan sahaja menyumbangkan kemahiran teknikal dan taktikal kepada JDT tetapi juga menjadi contoh teladan dalam bilik persalinan. Sudah pasti, kepimpinan mereka telah menjadi contoh penting kepada setiap pemain yang berada di dalam skuad yang sama dalam usaha JDT untuk mengekalkan kejuaraan domestik serta prestasi terbaik di pentas Asia. Musim Baharu merupakan muka baharu yang lebih muda selaras dengan apa yang sudah diberitahu oleh Tunku Ismail sebelum ini.